大家早安 ，selamat pagi。Hari ini， 今天我们学习几个字的笔画。Kita akan belajar beberapa perkataan punya cara menulis. Okay？ 首先，我们学习 ，first of all， kita akan belajar 怎么写 ，bagaimana menulis 叫。叫，来，我们看看，树，横，树，横，树，提，树，下一个 ，seterusnya。我们学习，大家大家怎么写？啪啪，来，我们看，撇，捺，下来。Seterusnya， 我们看，kita akan tengok 怎么写？碎，碎，树。树，横，竖，撇，横，撇，点。下一个 ，seterusnya， perkataan， 读，读，点。横，竖，提，横，竖，横，撇。撇，点。下一个，我们看看。Seterusnya kita akan lihat 怎么写几几撇横撇横提。撇，横，竖，撇，捺。下一个，我们看怎么写班，班。好的，来一起看，横，横。点，撇，横，横，竖，横。下一个字就是绳。Perkataan seterusnya adalah 绳，绳。撇，横，横，竖，横。那就是今天我们学习几个笔画。Itu sahaja yang kita akan belajar pada hari ini. Sia-sia tak ajar. Terima kasih kerana menonton video ini.